Pagi. Allahu Akbar. Morning. Atau video kat sini. So, hari ni hari kedua kita orang kat Penang. Pagi ni kita nak lagi breakfast dekat mana? Transfer Road. Roti Canai Transfer Road. Jom, let's go guys. Jom. Hari tu orang kat dalam juga. Transfer Road nak makan Roti Canai. Jom. Kita dah habis makan. So now kita orang nak sewa basikal. Nak pusing-pusing dulu sebab pukul 12 lagi dah nak check out. Okay, sekarang kita orang dekat JT2. Jalan-jalan, tengok barang. Sama dengan kedai, kipas masuk. Kalau beli, tak apa, saya beri masa tengok barang-barang. Asing dah nak pulang. Wait. Pilot bot kan. Mana? Kita nak pulang, nak pulang. Before kita nak balik, kena makan dulu nasi kandar. Kena nasi kandar. Orang dah jatuh cinta. Nasi kandar. Nak pergi saya nasi kandar, oi. Nasi kandar. Nasi kandar kau tengok ikan.
sekarang ni I dah on the way nak balik KL. Sekarang ni bukan pukul 7, nak pukul 7 dah. So harap-harap tak jam lah jalan nak balik KL tu. Okay, I dah nak end my vlog. By the way, thanks for watching. Don't forget to subscribe and like, comment. Okay, see you next video. Bye.